Saya nak merayu kepada saudara dan saudari semua supaya patuhilah SOP yang ditetapkan oleh kerajaan. Bersentuhan dekat sekolah. Dilarang bersentuh-sentuhan macam ni tau. Jangan lupa pakai mask. Eh, Anil! Eh, Zira! Jom lepak jom. Ada cerita gempak. Jom! Pas. Lepak? Mana boleh melepak? Kita kan kena jaga jarak sosial. So, dilarang melepak. A huge shout out to all the frontliners around the world working endlessly through day and night. We appreciate your efforts and spirit in fighting this pandemic. Together, we fight the pandemic by following the SOP. Let's fight COVID-19. Hashtag kita jaga kita. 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 Kita mesti menang. Kita mesti menang. Kita mesti menang. Kita mesti menang.